8.7 juta pendeposit tabung haji dijangka mendapat hibah lebih tinggi bagi tahun ini. Lebih 100 pemandu bas city liner di Kelantan mogok. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Lembaga Tabung Haji TH menjangkakan pembayaran hibah lebih tinggi bagi tahun keuangan 2019. Pengarah urusan kumpulannya Nik Muhammad Hashyudin Yusof berkata, pencapaian prestasi keuangan TH amat positif pada suku ketiga tahun ini. Menurut beliau, TH berada pada landasan yang betul. Ujarnya berbaki beberapa minggu sebelum berakhirnya tahun 2019. Pembayaran hibah bagi tahun ini diyakini akan lebih baik berbanding 2018. Bagi tahun keuangan 2018, TH mengagihkan hibah sebanyak 1.25%. Ia melibatkan RM913 juta ringgit kepada semua pendeposit. Sehingga 30 November November lepas, DH mempunyai 8.71 juta pendeposit termasuk 87 ribu akaun simpanan baru. Berdasarkan rekod prestasi ketiga TH adalah baik dengan jumlah aset terus mengatasi tanggungan sebanyak 2.3 bilion ringgit berbanding 1 bilion ringgit pada 2018. Manakala keuntungan bersih jumlah 500 juta ringgit pada suku ketiga 2019 turut menunjukkan peningkatan keuntungan bagi tempoh 9 bulan pertama. Di Putrajaya, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Seri Mujahid Yusof mengulas mengenai pelan tindakan 2020 hingga 2024 yang dirangka oleh TH. Beliau berkata pelan itu wajar bagi memastikan kelasarian agensi terbabit selaras dengan usaha menambah baik mutu perkhidmatan dan operasi haji di bawah kendaliannya. Menurutnya, pelan tindakan lima tahun itu penting bagi mengekalkan jumlah pendeposit TH dengan jumlah simpanan pada paras RM79 ketika ini. Ini sangat penting. Lima tahun ke hadapan ini kita bercakap tentang kelestarian ataupun sustainability. Ia melibatkan soal kita melihat semula kos pengurusan, kita melihatkan semula kos perjanjian-perjanjian yang telah dibuat, kita melibat kita melihatkan tentang kewajaran kita untuk melabur dan semua perkara ini kita kena nilai balik supaya sustainability. Beliau mengulas mengenai usaha Lembaga TH merangka pelan tindakan yang julung kali diperkenalkan dan dijangka siap pada suku pertama tahun depan. Pengarah Urusan Kumpulan dan Ketua Pegawai Eksekutif TH, Nik Muhammad Hashyudin Yusof sebelum ini dilaporkan berkata pelan tindakan itu akan membolehkan TH membuat perancangan awal seiring pembangunan dan pembaharuan di Mekah serta Madinah selain mengambil kira visi 2030 Arab Saudi. Terdahulu Datuk Seri Mujahid menyampaikan peruntukan kerajaan persekutuan untuk sekolah pondok, tahfiz dan masjid seluruh negara di Putrajaya siang tadi. Dalam majlis sama, bantuan persekolahan dan bantuan zakat khas, Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan Mawik turut diserahkan kepada golongan asnaf dan pelajar. Jumlah mangsa banjir di pusat pemindahan sementara PPS di negeri Johor dan Pahang berkurang hampir separuh. Menurut Sekretariat Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri Johor, setakat jam 6 petang tadi, jumlah mangsa di PPS negeri itu adalah 5,561 orang. Sebanyak 32 PPS ditutup setakat ini. 71 PPS masih beroperasi. Di Pahang, jumlah mangsa banjir di 10 PPS yang masih beroperasi ialah 1,053 orang mangsa. PPS di Raub sudah ditutup. Mentakap Pahang sudah menerima hujan sejak tiga hari lalu. Keadaan itu menyebabkan peningkatan paras air sungai Semantan hingga kampung Kelubi dilimpahi air dan terputus hubungan. Jambatan gantung laluan utama ke kampung yang menempatkan kira-kira 10 -kira keluarga itu tidak boleh dilalui. Air sungai yang deras menyebabkan pelbagai jenis sampah termasuk sisa kayu hanyut tersangkut pada jambatan gantung. Ia menyebabkan jambatan rosak sekaligus bahaya untuk dilalui dengan motosikal atau berjalan di atasnya. Misi bantuan makanan kepada penduduk kampung berkenaan hanya boleh dihantar menggunakan jalan air iaitu bot. Pegawai Pertahanan Awam Daerah Termeloh, Kapten PA Nurul Ashikin Muhammad Anwar berkata, setakat ini tiada penduduk dipindahkan. Namun arahan untuk berpindah akan dikeluarkan sekiranya paras air semakin meningkat. Sekiranya tren air di hulu semakin menaik akibat daripada hujan atau sebagainya, kami akan segeralah mengerahkan agar mereka berpindah ke pusat pemindahan atau tempat yang lebih selamat. Setakat ini, empat keluarga dari kampung Paya Luas dipindahkan selepas air paya melimpah ekoran hujan lebat. Mereka bimbang untuk pulang ke rumah kerana cuaca tidak menentu. Kelantan sunyi daripada bas henti-henti hari ini selepas lebih 100 pemandu bas Cityliner mogok. Pemandu terlibat enggan bertugas kerana dipercayai tidak menerima gaji sejak dua bulan lepas. 60 hingga 70 bas henti-henti yang sepatutnya beroperasi mulai jam 6 pagi hingga 10 malam setiap hari tidak kelihatan di jalan raya. Orang ramai yang menggunakan perkhidmatan bas untuk urusan seharian mengeluh kerana bas yang mereka tunggu tidak kunjung tiba. Ada yang mengadu sukar untuk ke tempat kerja gara-gara pemandu bas mogok. Mana tengok hari ini saya terkejut nampak. Kan? Sebabnya bas pun tak ada. Jadi bas pun tak ada hari ini. Jadi penumpang pun nak naik dari payah. Susuh. Lah. Ha, payah susah. Jadi mana susah lah. Susah semua lah kata. Ya. Oh. Tak? Penuh payah berbahaya, masalah gini ke apa. Sebab apa saya tahu. Jadi terkejut lah saya. Hari tengok, tengok tiba bah tak ada kan? Ha. ha, jadi nyanyi pada orang ramah pihak-pihak rakyat kita di Kelantan ni kata. Pas jadi saya mari tengok bah tak ada ni susuh nak naik. Nak di mana-mana susuh Ha, jadi harap apa Yusof? Susah, susah mana kalau bah kita naik ni bahasa ingat-ingat berbebek berbebek ke saya lah. Nah, jadi jadi bah tak ada. Jadi bila bah tak ada ni mana yang susah lah. Nak pergi mana-mana bah ni dia boleh murah sikit lah. Ya, yeah, yeah, yeah. ha, tu lah. Nak ulang-ulang ha, Nak ulang balik payah. Nak pergi hijau, nak pergi baru rusak. Mana-mana tempat tu mana susah. Yeah. Oh, masyarakat orang Kelantan ni banyak bukan orang senang semua. Yeah. Ada orang susah, ada orang senang. Ya. Yeah. Sebab yeah. ada kena SD itu okey lah. Balik, balik arah awal apa-apa. Tak ada masalah. Tak, orang oh, pengguna bah juga jadi masalah lah. Tengok-tengok dengar pagi-pagi tadi orang nak naik bah pun. Cuma kalah lah maknanya. Oh, gitu lah. Yeah. Susah lah. Susah sikit. Nak ya. Yeah. Biasa ke ada orang okay. ya. Lepas ke, ni yeah, Jadi yeah. apa bila tak ada bah dekat, Tak ada lah orang okay. Oh, gitu lah. Yeah. Sunyi sikit. Nak kata. Pihak pengurusan Bahsyarikat Kenderaan Melayu Kelantan juga gagal dihubungi untuk mendapatkan penjelasan Cityliner adalah anak syarikat Konsortium Transnational Berhad wadah membuat laporan palsu kepada polis. Akaunten restoran nasi ikan dah terkenal di Pulau Pinang didenda RM2,000 dan penjara sebulan. Syamsuddin Rahman Khan bersama seorang lagi pekerja restoran itu mendakwa mereka disamun RM122,555. Mereka mendakwa kejadian berlaku sewaktu dalam perjalanan memasukkan wang hasil jualan restoran itu ke dalam sebuah bank. Syamsuddin, 43 tahun, warga India mengaku bersalah selepas pertuduhan dibacakan oleh jurubahasa Mahkamah Magistrate Georgetown di hadapan majistret Rusni Muhammad Razwan. Mengikut pertuduhan, tertuduh didakwa memberikan maklumat kepada seorang pegawai polis secara lisan. Iaitu berhubung kes laporan polis yang diketahui adalah palsu. Ia dibuat dengan niat yang menyebabkan pegawai polis berkenaan menggunakan kuasa tidak sepatutnya. Di mahkamah berasingan, rakan tertuduh yang juga penyelia restoran sama, Jam Jamil Ahmad Mohamad Adam, 40 tahun, duduk berdepan pertuduhan sama. Dia mengaku tidak bersalah. Magistrate L. Uma Devi membenarkan tertuduh diikat jamin RM8,000 dengan seorang penjamin. 17 Januari ini ditetapkan untuk serahan dokumen. Kedua-duanya didakwa melakukan kesalahan itu di Balai Polis Sungai Nibong 9 Disember lalu. Sabit kesalahan boleh dihukum penjara sehingga 6 bulan atau denda RM2,000 atau kedua-duanya sekali. Difahamkan akibat laporan polis palsu itu, Polis melakukan sekatan jalan raya di Jambatan Pulau Pinang sehingga menyebabkan kesesakan trafik luar biasa. Bertemu kembali. 20 April depan ditetapkan untuk mendengar permohonan semakan semula, sabitan dan hukuman terhadap bekas anggota unit tindakan khas UTK Azila Hadri yang didakwa membunuh wanita Mongolia Altantuya Sharibu. Peguam J. Koldeb Kumar yang mewakili Azila berkata, permohonan semakan itu difalkan minggu lalu dengan akuan berkanun SD. Azila memohon mengetepikan sabitan dan hukuman gantung sampai mati yang diputuskan Mahkamah Persekutuan pada 13 Januari 2015 dia turut memohon perbicaraan semula timbalan pendakwa raya Nur Bahadun dan Tengku Intan Suraya Tengku Ismail memberitahu Mahkamah memberi masa kepada kedua-dua pihak untuk memfalkan afidavit dan afidavit balasan sebelum pendengaran pada 20 April. Peguam Sengket Kaudio yang mewakili keluarga Altantuya Tuya pula diminta memfalkan permohonan rasmi untuk bertindak sebagai peguam pemerhati. Media melaporkan Azilah dalam SD-nya mendakwa Arahan membunuh Altan Tuya dikeluarkan oleh bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak. Waktu itu Datuk Seri Najib adalah timbalan Perdana Menteri. Peguam Tan Sri Muhammad Syafiq Abdullah yang mewakili Datuk Seri Najib berkata pihaknya juga akan memohon untuk menjadi pencelah dalam permohonan semakan itu. Kaki tangan kumpulan media Prima Berhad MPB yang terbabit dalam pelan rasionalisasi syarikat mempunyai dua pilihan untuk mempertahankan hak mereka. Menteri Sumber Manusia M. Kulas Segaran berkata ia termasuk mendapatkan pampasan daripada skim insurans pekerjaan SIP atau kes mereka boleh dirujuk kepada Jabatan Perhubungan Perusahaan Malaysia JPPM. Singkirkan kerja, dia ada dua pilihan. Lah. Satu, uh, dia boleh rujuk kepada untuk mendapat pampasan di SIP, Sistem uh, Insuran Pekerjaan, satu. Dan kedua, uh, jika ada sebab-sebab uh, yang tertentu, uh, uh, mereka dibuang kerja tanpa mengikut undang-undang, uh, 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 itu boleh dirujuk kepada uh, Jabatan Perusahaan Pemerintah uh, untuk uh, merujuk kes itu kepada mahkamah perusahaan. Beliau berkata demikian selepas menghadiri hari bertemu pelanggan di kementeriannya yes siang tadi. Tambahnya SIP sedia membantu mencari jalan supaya mereka yang terlibat dapat pekerjaan lain dan diberi peluang menjalani latihan atau sebagainya. 1 November lalu, kumpulan MPB memulakan pelaksanaan pelan rasionalisasi tenaga kerja yang juga sebahagian daripada fasa transformasi perniagaan. Notis rasmi sudah diberikan kepada kaki tangan terbabit sejak semalam. Pembayaran pampasan akan dibuat sepenuhnya selepas proses dalaman dan kawal selia selesai. Geng Lius yang aktif melakukan pecah rumah dan curi kenderaan di enam buah daerah di Sabah Tumpas. Ketua Polis Daerah Kota Kinabalu ACP Habibi Manjinji berkata, empat anggota kumpulan itu termasuk ketuanya ditangkap dalam dua serbuan berasingan pada Kamis lalu. Aa, jadi soal siasatan Anja juga, dapati kumpulan ini mempunyai seramai aa, lebih kurang 8 orang aa, rakan sejenayah mereka yang mana di antara mereka masih ada bebas lagi seramai 4 orang. Jadi butir-butir 4 orang ini kita telah kenal pasti. Menurut Habibi, empat lagi anggota geng Lius yang masih diburu dikenali sebagai Azharuddin Syamer Kamarudin 23 tahun, Azirul Kamarudin 24 tahun, Ali Rusli Baru 33 dan Muhammad Rakib Abdul Halim 35 tahun. Kesemua mereka dipercayai masih berada di sekitar pusat bandar raya Kota Kinabalu. Ketua kumpulan itu seorang lelaki warga asing usia 24 tahun ditangkap bersama seorang wanita tempatan pada 12 Disember lalu. Geng Lius terlibat dalam sekurang-kurangnya 15 kes pecah rumah dan mencuri kenderaan. Daerah-daerah yang sering menjadi sasaran mereka ialah sekitar Kota Kinabalu, Ranau Penampang, Tawau, Papar dan Kudat. Geng Lius dipercayai mula aktif sejak empat bulan lalu. Jumlah kerugian dianggarkan hampir RM700,000. Kes di siasat muka Session 457 dan Session 379A Kanun Keseksaan. Lagi mengenai banjir hujan lebat yang berterusan di Timur Johor sejak tiga hari lalu dijangka semakin berkurangan mulai semalam. Menurut Ketua Pengarah Jabatan Meteorologi Malaysia, Jailan Simon, berdasarkan pemantauan sistem cuaca, hujan kini mula bergerak ke selatan Pahang. Untuk perinciannya, kita bersama wartawan Ezrina Amir Hamzah. Hujan lebat di beberapa daerah di Johor sejak beberapa hari lalu berlaku kerana tekanan rendah dari kawasan bawah Singapura sehingga angin tertumpu di Johor. Semalam sepanjang 14 km laluan Jalan Kota Tinggi Mersing terjejas banjir. Keadaan itu menyebabkan kira-kira 100 pengguna jalan raya terkandas di beberapa lokasi yang bertukar menjadi seakan-akan pulau dalam tempoh lebih 48 jam. Operasi melamat dikerah melibatkan anggota bomba dan penyelamat kota tinggi, angkatan pertahanan awam, polis, tentera dan pasukan smart. Lebih 20 aset turut digunakan termasuk bot amfibia Truk dan jentera berat semua mangsa berjaya diselamatkan dan diberikan bantuan makanan dan minuman sebelum meneruskan perjalanan ke destinasi masing-masing. Itu antara detik cemas yang berlaku akibat banjir truk di Johor dan mengikut perkembangan setakat ini jumlah mangsa banjir menurun kepada 8527 orang dengan 89 pusat pemindahan sementara PPS masih dibuka. Menurut Met Malaysia, hujan dijangka semakin berkurangan di bahagian timur Johor kesan daripada perubahan angin monsun timur laut di mana tiupan angin kini mula membawa hujan ke selatan Pahang menyebabkan amaran cuaca buruk tahap jingga dilanjutkan sehingga hari ini di Rompin. Daerah itu dilaporkan sudah mula terjejas manakala pusat pemindahan sementara PPS juga telah dibuka untuk menempatkan mangsa banjir. Dan berikut amaran cuaca waspada tahap kuning berkuat kuasa di empat daerah di Pahang iaitu di Maran, Kuantan, Bera dan Pekan. Turut disenaraikan di Kuala Pilah, Rembau, Jempol dan Tampin, Negeri Sembilan. Manakala Melaka turut diramal akan terkena tempiasnya. Dan di Johor, ditangkap Muar Batu Pahat, Pontian dan Johor Bahru juga tersenarai. Dalam pada itu, angin kencang 40 hingga 50 km sejam dengan ombak mencapai ketinggian 3.5 meter dijangka berlaku di perairan Kelantan, Terengganu, Pahang dan Johor Timur. Kejadian itu boleh meningkatkan risiko limpahan air laut di pesisir pantai dan muara sungai kawasan terbabit. Nelayan dan pengguna pengangkutan laut dinasihatkan tidak melakukan aktiviti laut jika bacaan angin dan ombak masih tidak kembali normal antarabangsa Bekas Presiden Pakistan General Pervez Musharraf dijatuhi hukuman mati oleh mahkamah khas di Islamabad atas tuduhan khianat. Keputusan itu dicapai oleh sesi pendengaran khas jika panel diketuai Ketua, -Ketua Peswarar Wakar Ahmad Saif. Musharraf mentadbir Pakistan selepas rampasan kuasa oleh tentera pimpinannya pada 1999 dan menjadi Presiden negara itu dari 2001 sehingga 2008. Dikenali sebagai pemimpin kuku besi. Beliau kini berada di Dubai selepas dibenarkan meninggalkan Pakistan Pakistan pada 2016 bagi mendapatkan rawatan atas masalah kesihatannya. Musharraf juga didakwa terlibat dalam kes pembunuhan berkas Perdana Menteri Benazir Bhutto pada 2007, pembunuhan pemimpin pemberontak Balochistan Ahba Buti pada 2006 dan pemecatan haram barisan hakim pada 2007. Kerajaan Britain akan menambah klausa baru dalam rang undang-undang Brexit bagi mengharamkan parlimen dari menangguhkan proses pelaksanaannya melebihi tempoh yang ditetapkan. Sebelum ini, parlimen dianggap sebagai penghalang tak akhir kepada pelan Britain untuk keluar dari kesatuan Eropah yang mengheret negara itu ke dalam kancah pertikaian selama beberapa tahun. Berdasarkan peraturan sedia ada rancangan berkenaan, boleh dilanjutkan sehingga dua tahun mengikut persetujuan bersama anggota Parlimen. Pintaan bagi memasukkan klausa berkenaan akan dibentang untuk undian di Parlimen minggu ini. Penganalisis melihat tindakan berkenaan hanya akan membawa kepada Brexit tanpa perjanjian. Polis Australia menahan dua lelaki kerana didakwa menyeludup 645 kg dadah jenis ekstasi yang disembunyikan dalam ratusan loyang aluminium. Ia berikutan kemuncak sasatan enam bulan yang merangkumi tiga negara. Puluhan bungkusan dadah disembunyikan di dalam 200 loyang di sebuah gudang di Sydney. Menurut Angkatan Sempadan Australia ABF, seorang lelaki berusia 30 tahun dari Queensland dan seorang warga Kanada berumur 33 tahun didakwa suspek berdepan hukuman maksimum penjara seumur hidup jika sabit kesalahan. Agensi jenayah kebangsaan United Kingdom juga terlibat dalam siasatan. Siasatan masih diteruskan dan dijangka membawa kepada tangkapan lanjut. Bekas pembuat dasar parti pemerintah India Kodip Singh Singhal didapati bersalah kerana merogoh seorang remaja perempuan berusia 17 tahun. Kejadian berlaku di rumah Singhal di Uttar Pradesh pada 2017. Singhal yang dihadapkan ke sebuah mahkamah di New Delhi mengaku tidak bersalah hukuman terhadapnya akan dibacakan lewat minggu ini. Singar adalah pembuat dasar negeri empat penggal berturut-turut untuk Parti Nasionalis Hindu Bharatiya Janata BJP. Remaja berkenaan dilaporkan cuba membunuh diri selepas polis enggan mengambil tindakan ke atas aduan yang dibuatnya. Ia adalah satu kes berpofa tinggi yang menunjukkan kekebalan golongan elit di negara itu. Sukan. Program pelapis akan terus diperhebatkan di bawah seliaan unit Sukan Prestasi Tinggi Negeri USPTN. Menurut Ketua Pengarah Majlis Sukan Negara MSN, Datuk Ahmad Syafawi Ismail, sambil menegaskan ianya bukanlah satu program baru sebaliknya, USPTN bertindak sebagai cawangan di bawah program pelapis di Majlis Sukan Negeri yang akan dikendalikan sepenuhnya MSN sendiri selepas ini. USPTN merupakan satu cawangan khusus untuk mengenal pasti bakat baru di peringkat sekolah bermula daripada usia 15 hingga 21 tahun. Sejak ditubuhkan pada tahun 2008, ia dikendalikan sepenuhnya oleh Majlis Sukan Negeri dan kini kembali kepada Majlis Sukan Negara selaku pengurus takbir. Dan atlet yang terpilih akan mendapat kemudahan latihan dan kejurulatihan yang mencukupi dengan lebih sistematik. Dan kita uh, pastikan bahawa program-program pelatih negeri ini dengan jumlah etik yang besar berlatih secara sepenuh, separuh masa uh, akan dapat dibentuk oleh juratik-juratik yang akan dilantik dengan kerjasama majlis-majlis sekolah negeri. Dan uh, inilah untuk memastikan bahawa pembentukan bakat, pembangunan bakat dilakukan dengan lebih tersusun, dengan lebih uh, bersultur di peringkat negeri tanpa berharap sepenuhnya saja kepada sekolah satu jawatan kuasa baru akan ditubuhkan dalam masa terdekat bagi memastikan USPTN diselia dengan lebih tersusun sekaligus mencapai sasaran untuk melahirkan bakat baru yang berkualiti dan berdaya saing. Bermula dengan Sukma, Sukan C, si, Sukan Commonwealth, Sukan Asia dan Matlamat Unggul ialah meraih emas pertama Sukan Olimpik. persaingan lumba basikal tua di Selangor akan memulakan kayuhannya esok dan semestinya persiapan rapi sudah dilakukan semua pasukan bertanding bagi memulakan saingan musim baru dalam kalender persekutuan berbasikal antarabangsa. Paling menarik pastinya persaingan antara pelumba-pelumba terbaik negara termasuklah pelumba Kanu TSG Harif Saleh dan juara bertahan dari pasukan Sapura TSC Zawawi Azman. Harif Saleh antara pelumba yang membuat kemunculan pertama dalam sengat cua di Selangor berapa panjang selepas mengalami keracunan makanan pada pelumbaan cua of Venezuela Oktober lalu dan turut tidak terpilih untuk mempertahankan pingat emas sukan si. Bagi Harif, masih terlalu awal untuk dirinya menjanjikan persembahan terbaik. Ini bagi saya, first race untuk Selangor ni mungkin bagi saya suka sedikit. Lah, pasal kita tengok rider-rider seperti Indonesia dan Malaysia sendiri pun memang ada yang berbalik dari SEA Games. Kondisi dia tu lagi bagus pada saya lah. Tapi macam saya, medan saya untuk 2020 hari ni. Kalau contoh saya mungkin uh, sebahagian lumba dan uh, training saya ni untuk persiapan langkawi yang tak lama lagi kan. Selain Harif Anwar Manan dan juga Zawawi Azman, saingan kali ini turut disertai pelumba veteran kebangsaan Era 90-an Chen Siong Hong yang akan berkayuh untuk pasukan Kuala Lumpur. Namun paling menarik semestinya penyataan pemenang emas Sukan si Filipina Aiman Cahyadi yang akan beraksi untuk kelab dari Indonesia PGN Ya mungkin untuk personal target saya coba masuk top 3 daripada GC dan juga mungkin mencari stage winner dan juga bantu kawan-kawan saya untuk sprint karena banyak ramai anak-anak budak-budak daripada PGN bisa sprint. Edisi Ketua Tua of Selangor akan memulakan kayuhannya esok membabitkan lima peringkat perlombaan sejauh 679.2 km dengan Pulau Indah menjadi lokasi peringkat pertama perlombaan. Pemain badminton nombor dua dunia Chow Tien Chen meluangkan masa pagi tadi bersama lebih 700 pemain badminton dari seluruh negeri Perak sempena program memperkasakan remaja melalui badminton bersama Chow Tien Chen. Tien Chen turut berkongsi ilmu kepada peserta program mengenai aspek penting yang perlu ada dalam diri seorang yang bergelar pemain badminton. Program yang berlangsung di arena badminton Ipoh Perak itu menyaksikan Tichin, pemain dari Taiwan, berkongsi ilmu, menunjukkan demonstrasi bagi teknik warming up yang betul bagi seorang pemain badminton. Malah program yang disertai hampir 300 pemain dari seluruh Perak itu turut mengadakan sesi soal jawab bersama pemain nombor dua dunia itu. Turut Hadeh Muhammad Zamri Bahri, setiausaha kehormat Persatuan Badminton Perak. Menurut Zamri, selain ini pembuat program seumpama ini, Persatuan Badminton Perak juga kini dalam proses rundingan untuk mendapatkan tajaan kelengkapan sukan daripada Sajpan. Untuk program pembangunan kita sentiasa ada lebih kurang 50 ke 60 orang. Lah. Semua peringkat ada bawah 12 tahun, 10 tahun, 14 tahun mengikut kejohanan BEM. Lah. Dan kita pun ada pemain yang mewakili negara. Lah. Tambah, Zamri syarikat pengeluar alatan sukan itu beroperasi di Perak turut digunakan oleh atlet di peringkat antarabangsa. Tak pastinya dengan kerjasama ini, ianya dapat memberi manfaat lebih enam puluh pemain yang membabitkan pemain negara dan pemain remaja yang bernaung di bawah persatuan itu. Laporan itu tadi mengakhiri Berita TV 9. Saksikan keindahan tempat-tempat menarik yang wajib dikunjungi di Gua India. Saya Susila Idayu Akob. Assalamualaikum dan selamat malam.